Pengawa Nukar status penyangkai kapal Bintulu jadi penyangkai kapal Sarawak Mujur diputar dengan Mujur serta Efisien. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg Mada Siti sepekat pemerti ati MOU antara Perintah Besar dengan Perintah Sarawak disain dikenak menguntang kagi pengawaknya. I wish also to record my appreciation to the Prime Minister and the federal government for their cooperation and support. I am confident that the pending matters under MA63 will also gain the federal government's endorsement and finalization. Ia madah ke perkaranya bajah ko simpul ya maya aum kunsil negeri Dun Sarawak ke-19 hari 3. Menteri Pengangkut Anthony Locke sebadau tu madah ke semua operation penyakai kapalnya dekat diserah ke magang ngagai Perintah Sarawak mangai tahun 2025. MOU sebenarnya disain Anthony dengan Sapit Premier Sarawak kemega Menteri Infrastruktur dengan pemansam penyakai kapal Dato' Amar Douglas Ugembas ti dikemata ke Menteri Besar Dato' Sri Anwar Ibrahim dengan Dato' Patinggi Abang Zohari di Putrajaya bulan Mac tu tadi.